Hello, kids. Get. Black ant. Black ant. Duck. Duck. Whale. Whale. Redfish. Redfish. Tortoise. Tortoise. Dog. Dog. Ladybug. Ladybug. Dog. Dog. Mute swan. Mute swan. Frog. Frog. Boat. Boat. Catfish. Catfish. Deer. Deer. Donald Duck. Donald Duck. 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 Cock. Cock. Dolphin. Dolphin. Crocodile. Crocodile. Penguin. Penguin. Hen. Hen. Thanks for watching. Bye bye.